Okay, unboxing untuk Anew Fairness punya SPF 50. SPF 50 bermakna ia tahan selama 500 minit bergantung pada kecerahan kulit. Mami natap ni. Okey, sekejap Natap. buka. Dia natap. New Fairness tu. Tu. Ultra UV Shield SPF 50 PA++. Sekejap Mami, natap. by Avon. Okay. Okay, dia punya tube. To use in the morning, spread gently on face and neck. Apply before sun exposure and as needed. Use with other Anew fairness product for optimal result. Okay. Sebelum pakai sebelum kita nak keluar rumah contohnya, okay. UV Shield SPF 50. Dia protect daripada UVA lah. Ya. Sinaran ultraviolet A. Okay. Tahan 500 minit, 30 gram. Okay. Dan juga bergantung pada aktiviti. Kalau selalu terdedah kepada cahaya matahari, SPF 50 ni sangat baik untuk kulit lah. Okey, dia macam ni lah. Okay, dia Apa je? Tak ada dah. contohnya. Dia tak greasy, dia tak berminyak. Sangat dia absorb dengan baik. Langsung tak greasy. Okay. Halo adik apa? Halo adik apa? Halo adik apa?